Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah, amma ba'd. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpah rahmat dan karunia Allah yang sentiasa sabi diberi kepada kita bersama, walau melalui dunia maya kita manteng jet dah sambung talo silaturahmi, manteng jet dan manfaatkan media informasinya sebagai nilai-nilai positif, di antaranya untuk saling berbagi informasi keagamaan serta pun faedah untuk diri pribadi lun dan manfaat untuk saudara-saudara lun dimanapun drone berada yang tergabung di dalam halaman YouTube Love Aceh. Salam dan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulai di dunia bertanya taudib di bawah panji payung syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syariat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki sisi perbedaan jauh dengan syariat nabi-nabi sebelum beliau. Karena syariat Nabi sebelum dronian dengan datang syariat berikutnya dengan tren Nabi pada zaman berikutnya, maka dengan sendirinya syariat tersebut pun dimansuh, dibatalkan atau diangkat dan diganti oleh Allah Subhanahu wa taala dengan syariat yang lain. Namun berbeda sekali dengan syariat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dipegah dalam hasyiah Kifayatul Awam, Tahqiqul Maqam ala Syarah Kifayatul Awam karangan Ibrahim Bajuri. Fa inna syari'ata nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la yunsakh hatta yaqtadi zaman. Sesungguhnya syariat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hana ke pemensoli, hana ke angkali, hana ke pebatuli hingga datang hari berbangkit. Sampo-sampo ketika netren Nabi Allah Isa bak sabah masa yang Allah potente itu mah bukanlah Nabi Allah Isa yang netren sebagai sosok Nabi Rasul dengan membawa syariat yang lain daripada selain syariat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana disebutkan dipaparkan oleh Imam Ibnu Hajar Al-Haytami di dalam Fatwa Al-Hadithiyah. Hinana terjadi tanya jawab dan termasuk salah sebuah pertanyaan yaitu yang adalah bagaimana kedudukan atau fungsi Nabi Allah Isa dalam pemahaman i'tiqad ahli sunnah wal jamaah ketika kana tren sabah masa adama menjelang kiamat dunia, bukan sebagai sosok Nabi dan Rasul dengan syariat yang berbeda, tetapi bagian daripada hakim ataupun pemimpin yang netren yang menjalankan syariah sebagaimana syariat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malah-malah dalam sebuah riwayat lain dipegah bahwasanya si Nabiullah Isa nijak bak kubu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk niat mereno akan bagaimana syariah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan kunci kebahagiaan. Dan serta syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan kunci kebahagiaan. Apapun profesi, berangkat dari latar belakang apapun status sosial kitanya, buat ura-ura silahkan. Status tanya pasti yang tamita lagi tanya long dronah dan siapapun pasti kita mencari saadah daraini, mencari kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Siapapun di antara kita pasti mencari kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Tetapi benda tepu yang bahawa kebahagiaan yang nak kita cari adalah merupakan laksana sabo gedung atau sabo rumah yang mandu manusia kena tamang lam gedungnya, yang mandu manusia berlomba-lomba kena tamang lam rumahnya. Tetapi benda tepu yang bahawa untuk teruk buat rumahnya, Islam ataupun Allah Subhanahu wa taala
hanya menyediakan satu gerbang, sebuah pintu. Hanya tersedia sebuah pintu, mangat supaya terus getanya ke dalam gedung atau rumah yang semua manusia berlomba untuk masukinya. Pintunya tidak lain dan tidak bukan adalah merupakan ikuti syariat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikuti ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi semoga Allah Subhanahu wa taala keperuh kita dalam golongan orang yang sentiasa selalu mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, mensyiarkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam makna cinta yang hakiki. Kemudian salah dan salam rahmat sejahtera betul oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, anak keturunan Bani Muttalib, Bani Hashim, Abdul Manaf yang beriman mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Menasyik kepada para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang berhimpun musafah udik dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walau buta sekalipun seperti Ibnu Ummi Maktum, ahli azan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang hidup sezaman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mereka beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mulai dari hidup sampai akhir hayatnya, tidak murtad dari Islam. Semua mereka adalah laksana Nabi sallallahu alaihi wasallam ashabikan nujum. Manu para sahabat Nabi-nya laksana atau ibarat bintang fil ihtidak dalam hal memberi petunjuk. Manik tadaitum ihtadaitum. Teh saja mentang yang tatu jalan untuk tak ikut niscaya tertunjuki ihtadaitum. Ada hana takasat bertertunjuk munyonyan takasat tak ikut akan tertunjuki dengan seni. Artinya mereka diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kebenaran. Melalui lisan mereka, perbuatan mereka ada macam sebagainya. Dan berlindunglah kita kepada Allah Subhanahu wa taala baik sampai roh kita kepada golongan-golongan manusia yang mencoba pupa antara si roh sahabat dengan sahabat lain. Pupa Sayyidina Ali dengan Abu Bakar, pupa Sayyidina Ali dengan Umar ibn al-Khattab. Padahal mereka semua adalah orang-orang yang diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berlindunglah kita kepada Allah Subhanahu wa taala baik roh oleh kita jet seperti kelompok-kelompok Syiah. Kelompok-kelompok Syiah yang mencoba memfarak, membezakan, mempercayai sebagian sahabat, memuliakan sebagian sahabat, sedangkan sebagian yang lain teruk bandingkan dikafirkan dan macam seperti mengkafirkan Abu Bakar Siddiq, mengkafirkan Umar ibn al-Khattab, adapun Salman al-Farisi, Al-Miqdad, Ali karamallahu wajhah, mereka bela. Padahal dalam faham ahli sunnah wal jamaah, sawadul azam ahli sunnah wal jamaah, para sahabat Rasulullah juga para tabi'in berpendapat bahwasanya sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang termulia setelah Rasulullah adalah Abu Bakar Siddiq, kemudian tertib posisinya adalah Umar ibn al-Khattab, kemudian adalah Utsman ibn Affan, kemudian Ali karamallahu wajhah radhiyallahu taala anhum. Tetapi yang namanya manusianya kadang-kadang memiliki satu kelebihan dengan kelebihan yang lain. Kemudian 10 roh sahabat Nabi yang dijamin al-mubasysyarah bil jannah, yang digembirakan dengan syurga. Maka kitanya udip di akhir zamannya karena laksana udip tanya di akhir zamannya adalah laksana kitanya tak pegat rumah dikelilingi oleh lautan, tinggal buat sabah pulau, tetapi dikelilingi oleh lautan tak pegat rumah bak sabah pulau yang dikelilingi oleh lautan. Yang namanya dikelilingi lautan pasang surut itu biasa. Pasti akan terhempas ombak atau gelombang, pasti sesekali akan menghempas rumah kita. Maka jalan yang bijaksana bagi kitanya bukanlah melarang diri atau melarang keluarga kita untuk tidak keluar rumah. Ya, takut kena ia pada hari tak pegat rumah cik dikelilingi laut. Tetapi jalan yang paling bijaksana bagi kitanya adalah belajar berenang. Tak pernah anak keluarga untuk bagaimana cara berenang. Artinya, udip ni di akhir masa, pasti yang namanya kesesatan, pemahaman berbagai macam bentuk keyakinan yang mampu ataupun yang memberi pengaruh dalam kehidupan merupakan keyakinan-keyakinan yang keliru, yang kepegah oleh Nabi SAW laksana jamur di musim hujan. Lagi di timah kulat pada musim hujan. Artinya bertabaran di mana-mana. Kena pegah yang bawa kathirah cukup nala. Macam bentuk penyimpangan demi penyimpangan yang di dalam agama. Maka bagi tanya adalah seyogyanya, hendaklah kita menjadi ikan di lautan.
walaupun tinggal dalam komunitas dan habitat yang memang kamatin, tapi hantam pernah tertumelom mendaca ongke mating kerau karena tinggal dalam habitat. Karena mereka memiliki filter. Artinya adalah udik dalam dunia ini guna ilmu, benar sebuah prinsip yang walau bagaimanapun manusia akan terkontaminasi dan akan terpengaruh dengan berbagai macam ajaran dan aliran, getengah tetap menggigit, takap dengan ego gehum, artinya kinayah, adalah merupakan satu bahasa metafora atau bahasa yang halus untuk tanda pegah tamassu 'alal haq, tamumat bekong di atas kebenaran yang tidak lain dan tidak bukanlah di atas sawadul azam, pemahaman mayoritas umat Islam yang tidak lain adalah tidak bukan adalah ahlus sunnah wal jamaah. Sedang ahlus sunnah wal jamaah dalam ta'rif Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana alaihi washabihi, iaitu i'tiqad ataupun bentuk-bentuk pengajaran agama yang diajarkan oleh Rasulullah dan para sahabat, tentu dilanjutkan oleh para ulama yang terkemudian, iaitu yang melanjutkan ajaran-ajaran disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah sidang buat rahimakumullah, dalam Sirajut Talibin Syekh Ihsan Al-Jampis rahimahullah, dalam juz yang kedua halaman 453 disebutkan bahwasanya wa inna ahlal jannah, sesungguhnya para penduduk syurga, yahmadunallah, mereka akan memuji Allah Subhanahu wa taala kelak fi sittati mawadhi', orang yang kagak patut oleh Allah Taala dalam syurga untuk nambah tempat, nambah momen di mana orang yang akan gepujo, akan getahmid, akan gepujo Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama sekali, ahaduha 'inda qaulihi ta'ala. Yang pertama sekali mereka akan memuji Allah Subhanahu wa taala ketika Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun." Yang pasti tinggal. Menyodron orang yang tahu Al-Quran, menyodron orang yang sering hadir bersama Al-Quran, yang pasti tinggal pu surat dan pu ayat, iaitu surah Yasin ayat 53. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, alam ahad sampai habis. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Wamtazu, berpisahlah kata. Jadi tengah hodoh-hodoh, segolong gefarak, segolong gepisah mekawan. Manusia di hasyar, ketika hasyar, ketika di masyar, tempat kehimpun yang mereka tepat, orang gak ngurung buruk mekawan, lagi ibarat limau luah belang. Kemudian barulah Allah Subhanahu wa taala lagi pisah, wamtazul yauma. Jadi lafaz kata al-yauma dalam ilmu gramatika, ilmu nahwu, alif lam hudur. Alif lam hudur sama dengan alif lamnya yang na lafaz kata yauma, sama tak lagi dalam ayat al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna. Sama tak lagi al-yauma akmaltu lakum dinakum sampai akhir ayat. Yang alif lam yang naba al-yauma adalah alif lam huduri, yang menggambarkan kepada waktu di mana ketika kejadian itu. Nah, ketika berhimpun manusia sehingga di mahsyar, ketika buat tempat gahalau kabeh musafak mandu, mantang musafak manusia agak manusia berumiman dan kafir. Kemudian barulah Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wamtazul yauma." Berpisahlah kamu hai orang musyrik. Berpisahlah kamu hai orang kafir. Al-yauma, pada hari ini. Yang bak uronyan, uro di mana Allah nekenyan. Ayyuhal mujrimun, wahai orang-orang yang berdosa, ai kafir, wahai orang-orang kafir, wahai orang-orang pendosa, wahai orang-orang kafir, berpisahlah. Bak watenyan orang-orang yang beriman wate tatepu lagi tanya orang tu baijak orang kafir kai dubit tinggal kita orang beriman insyaallah. Baik tubit orang-orang yang berkhianah kepada syariat Allah, tinggallah orang-orang yang soleh, yang takwa, yang taat kepada Allah. Bahawa tinyan di saat kamri tergak dan terberuk. Bahawa tinyan Allah merupakan momen yang pertama di mana orang-orang yang beriman, di mana orang-orang Islam akan memuji Allah Subhanahu wa taala. Fa idza imtazu, maka apabila pisahlah orang kafir dari orang beriman, yaquluna, maka orang-orang yang beriman pun akan berkata, Alhamdulillahilladzi najana minal qaumil zalimin. Alhamdulillahilladzi, segala puji bagi Allah, alladzi,
Tuhan zat najana yang telah menyelamatkan kami. Segala puji bagi Allah Tuhan yang kagak peselamat kamu minal qaumidz zalimin, daripada ruh dalam golongan kaum-kaum yang zalim atau kaum-kaum yang kafir. Ini momen yang pertama di mana orang yang beriman akan memuji Allah Subhanahu wa taala, di mana sehingga katanya wate kaji ke surga, di mana orang beriman manakala kagak pasal dalam syurga, na nambah tempat di mana orang beriman akan gepujo Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama iaitu ketika Allah Subhanahu wa taala berfirman, wamtazul yauma, hai orang kafir, wamtazul yauma, minahkah orangnya, fitaharo kah orang yang bersapat dengan beriman, al yauma ba orangnya, ayuhal mujrimun, wahai orang kafir atau wahai orang pendosa. Maka faida apabila kah berpisahlah si kafir kai tubit dari rombongan musafat-musafat beno, bawa tenyan gekelah le orang beriman, wate sadar goknya buat goknya hanaruh dalam golongan kafir, wate sadar runggaknya hanaruh dalam golongan zalim, gekena alhamdulillahillazi najana minal qaumil zalimin. Segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkanku, yang telah menyelamatkan kamu daripada ruh dalam golongan orang-orang yang zalim. Wasani, adapun tempat yang kedua di mana orang-orang yang je ke asal syurga ahlul jannah akan yahmidunallah, akan gepuji Allah Subhanahu wa taala, iaitu hina jawazus sirata, ketika mereka melewati surat, wate kagak di atas siratal mustaqim ka lewat. Yang adalah merupakan tempat kedua di mana orang yang beriman akan memuji Allah Subhanahu wa taala. Jamaah berahimakumullah. Getanya orang ahli sunnah wal jamaah meyakini, mengimani tanpa ragu, dengan jazam yang sangat kuat, dengan keyakinan yang sangat mantap dalam jiwa, buat singa hinang gerau pagi gedanya nyoba mandum tu akan taik di atas surat, akan taik di atas sebuah jasar, sebuah jembatan yang dibentangkan ujung pertama daripada Buma Mawakif, tempat Fong Yudang setelah dibangkitkan dari kubur, dan akan terbentang panjang tutunya mono hingga dibentangkan di atas pintu neraka jahanam hingga mengantarkan ke tengah bawah pintu syurga. Semua orang akan menaiki jembatan tersebut. Ibnul Arabi dinukilkan di dalam sebuah kitab Aqidatun Najin karangan Syekh Zainuddin Al-Fatani rahimahullah taala menyebutkan bahawa perjalanan yang akan ditempuh di atas Siratal Mustaqim adalah sebanyak 15,000 tahun perjalanan akhirat, dengan heboh metodologi cara melewatinya. Yang pertama sekali adalah 5,000 tahun kita akan menanjak, 5,000 tahun mendatar, dan 5,000 tahun akan dalam kondisi menurun. Sedangkan waktu dikatakan dia tutu Siratal Mustaqimnya akan ada 7 buah aqabah, akan ada 7 buah pos pemeriksaan yang setiap sebuah pos akan ditanyai kepada kita. Akan ditanya yang iman dan tauhid kita. Akan kita tentang ibadah kita, solat kah, bab berwuduk kah, apapun yang berkenaan dengan perintah Allah Subhanahu wa taala di dunia. Dan pada aqabah yang ke-7, bab pintu pemeriksaan yang senilai, di situ akan ditunaikan, akan diperincikan oleh Allah Subhanahu wa taala perkara-perkara yang berkenaan tentang sabi-sabi makhluk tu, yang tem pernah ru darah gop, yang tem pernah gitie punyong gop, yang tem pernah tenak gop, yang tem pernah pengak gop, yang tem pernah hana bayu utang gop. Apapun bentuk permasalahan antara bainana wa bainal khalqi, antara getanyo sabi-sabi makhluk tu nyo akan gehisab. Sehingga bawatnya datanglah kita membawa solat, katakanlah selamat, datang kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dengan membawa puasa, tapi kita tengok bawatnya oh dekat teruk bab pintu yang ke-7, bawatnya tengok akan gehisab, ternyata gecok pahala semayang kita tengok, gecok pahala puasa kita tengok, dan gecok segala amal-amal kita tengok yang lain untuk gebaya ataupun untuk gekisah, untuk getung, untuk geberi balasan oleh Allah Subhanahu wa taala atas orang-orang yang tadzalimi, yang aniaya di atas orang dunia. Maka bahasa barudikan Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya, nata tukri ligata al-muflis. Apakah kalian tahu siapa sebetulnya hakikat orang yang merugi? Orang yang bangkrut nanaduri? Maka para sahabat menjawab, orang yang bangkrut ya Rasulullah adalah orang yang ketika dia berniaga gebuh pangkai di ino tapi laba didih, kemudian dia tumpur, kemudian hana getumai laba.
benar ke Rasulullah, tetapi hakikat daripada orang yang rugau adalah orang yang manja'una bis-salah, adalah orang-orang yang datang membawa solat, orang yang datang membawa puasa, tetapi mereka tidak bisa meraih manfaat daripada solat, puasa dan apapun yang mereka lakukan. Pakon kerana buat dalam dunia pegah ke gop, keun gop, pengut ke gop, tipai gop, poh gop dan apapun macam sebagainya. Sehingga ketika berdepan masalah di hadapan hakim yang maha bijaksana sehingga kemudian apabila ada katanya tabah amalan pas-pasan mana, maka yang diperintahkan oleh Allah akan gecok amalan kebaikan yang dia pelaku untuk giubaya kepada orang yang terzalimi. Sebaliknya apabila kali gecok tetapi memang permasalahan kita mantap raya di hadapan Allah golong sip akan gecok bro yang nak bak orang terzalim, bak orang yang tak pengut, bak orang yang tak apa akan gecok bro je akan gepundakkan di atas pundak kitanya. Maka bayangkanlah itu jangankan amalan yang tabahnya gejuk ke orang yang terzalim untuk draw teman-teman hansip. Pakal nombor hansip. Katakanlah kita diberikan umur oleh Allah Subhanahu wa taala 60 tahun. Tabuh ju 60 tahun dengan kuasa rahmat Allah. Sedangkan bila kitanya sering taih surah semalam 8 jam. Kita sering tidur sehari semalam dalam 24 jam karena bunuh 20 per jam secara mu'tadilah. Maka lagi tanya benar, 20 per jam. 8 jam biasanya kita pakai untuk tidur. 8 jam untuk taih. Apabila tengku yang dirahmati Allah ni pakai zero semalam 8 jam untuk naik, maka umur 60 tahun. Sungguh 20 tahun habis untuk naik. 20 tahun telah anda habiskan umur anda hanya untuk tidur saja. 60 tahun umur tengku yang dirahmati Allah. 8 jam nak suruh. Nyan 20 habis ke tengku. Kemudian 20 nyan habis untuk sedangkan tanya umur dari tahun sampai 15 bak kata kalah balik. Kau 15 tengku yang dirahmati Allah. Lekau 15 kau 20. Kemudian baru nekah dengan lalau. Nekah dengan watan duduk di pegah haba. Nekah watan yak tu nekah watan di pajuhu. Nekah watan nejak nak kegiatan-kegiatan lain selain ibadah. Padumna amalan yang tabah. Di antara sekian yang terpubul, yang diterima oleh Allah yang yang sep rukun dan syarat yang yang memenuhi kriteria lagi yang oleh Allah yang na ikhlas yang yang na khusyuk yang yang tidak terjangkit ria yang yang hana ujub yang Oh, lebih daripada tempat tengkuan rahmat Allah. Jangankan untuk tayu hisab Allah yang maha mendetail penghisapannya. Kedraw teman-teman menyatakan kunci rumus tahisab. Sungguh kita harus jujur kepada draw sendiri tengkuan rahmat Allah. Hana tidak ada apa-apanya amalan yang kita bawa. Teman untuk tacau ada draw kerornya. Untuk ada draw keror tahisab, oleh tahisab tertunduklah kepala kita. Wahai tunggu yang dirahmati Allah, wahai saudaraku yang dirahmati Allah. Tertunduk kepala hati. Dia tak hisap, tak ingat. Sungguh terbuang dan begitu saja. Lantas bagaimana oleh amalan di dosa yang tabah gerot juga le hak manusia yang terpikul di atas pundak tanya, yang harus bersiap-siap akan icau amalan kitanya untuk draw nanti, apalagi harus terbayi orang. Itu pun kita bermasalah bukan dengan satu orang. Kerana tira orang yang bermasalah dengku. Hana tatu bilang pada benar draw orang yang bermasalah dengan tetangga kita, dengan orang yang ada di sekeliling dalam komunitas tempat taudik, tempat tak kerja la ilom, tempat tak buat la ilom, dalam lingkungan masyarakat la ilom. Ada yang kita ribah, ada yang kita fitnah, ada yang kita zalimi, ada yang kita tipu, ada yang kita hana bodoh macam. Apakah kita yang matang yakin bahawasanya kita akan selamat? Itu tidak. Manakala manusia kagak dia tutu dengan izin Allah Subhanahu wa taala akan selamat. Tungguin rahmat Allah. Nabi Rasul juga ikut naik dia tutu. Ketika Nabi dan Rasul naik dia tutu. Ketika Nabi dan Rasul naik dia tutu dengan sedangkan tutunya kepegat daripada cahaya tungguin rahmat Allah. Tutu jembatan yang taik tengoknya adalah terpegat dari cahaya. Amalan katanya akan mempengaruhi seberapa besar cahaya yang akan itubit. Andai kata lu pegah surah dengku yang mudah terfahami, ketika terpeduk kaki unen. Dia terpeduk kaki unen tanya.
kemanakah telapak kaki kiri akan kita hentakkan? Itu tergantung berapa le amalan yang tabah dengku. Menyula amalan tabah akan mencahaya tapaknya hingga terpeduk kaki. Maka keadaan orang yang melewati siratal mustaqim berbagai macam. Nah yang gejak, nah yang lagi kilat menyambar, nah yang gusu. Orang yang ketika hidup dunia selalu bermalas-malasan dalam beribadat. Orang yang mati-odik lah dunia gepeten-peten dalam berbuat taat. Tapi manakala dihadapkan kepada maksiat, dia buru-buru, bagah-bagah dalam maksiat. Tapi waktu teruk taat. Gemayum-mayum. Di atas jembatan siratal mustaqim, dia akan merangkak. Dia tutup siratal mustaqim, dia akan merangkak. Akan tak ngedengku yang rahmati Allah. Jamaah berahimakumullah. Manakala kita nyokah selamat di atas siratal mustaqim, adalah merupakan momen yang kedua di mana orang-orang yang God atau ahli jannah akan memuji Allah Subhanahu wa taala. Wasani hina jawadus sirat. Yang kedua adalah ketika orang yang beriman itu melewati sirat, qalu, mereka akan berkata, alhamdulillahilladzi azhaba 'anna, segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan dari kami al-hazna atau al-huzna. Segala puji bagi Allah yang telah jauh dari kamu, gadah dari kamu, berupa hazna, berupa huzna atau hazna, kesedihan. Karena bunuh sedih tak dengku. Rahab tak hati dia nunggu rahmat Allah. Tapi dengan izin Allah lewat tajak dengan pemeriksaan yang begitu dahsyat, yang luar biasa. Akhirnya kita yang lewat ketika tajak dia tutup. Lalu lagi orang yang beriman akan kekun, alhamdulillahilladzi, segala puji bagi Allah azhaba 'anal hazna, yang telah menghilangkan dari kami berupa kesedihan. Inna rabbana laghafurun syakur. Sesungguhnya Allah Tuhan kitanya sungguh Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha membalasi amalan kebajikan yang kita lakukan. Adapun momen yang ketiga, tempat yang kelihatan di mana kitanya tengguan rahmati Allah akan terpuji Allah Subhanahu wa taala sengah di akhirat. Wa thalis, yang ketiga, lama ghatazalu bima'il hayah, ketika kita mandi dengan air sumur atau ikrung hayati. Sehingga di akhirat tengguan rahmati Allah, nasabah mon di samping nama mon lain, nasabah krung di samping na krung-krung lain yang bernama Naharul Hayah, iaitu mon hayati yang ikengkeun leurengkeun lang nadam. Dalam syurga namun hayati, tempat mesuci Adam dengan Hawa. Ikan dalam nadam nungguin rahmati Allah. Tapi na orang yang protes. Geprotes mana? Karena na nadam yang ke mana mesti barang so yang jeb iman hayati, terbuka kunci pintu syurga. Lalu dipakailah nalar logika. Mon hayati dalam. Sedangkan yang jeb iman hayati, yang manong iman hayati adalah orang-orang yang keluar dari neraka. Oleh kepada bagian dari umat Muhammad yang berdosa, yang hana jid nepu maaf oleh Allah dalam neraka dalam kurun waktu kadar dosa, lalu nepu tubit, lalu nesemanong iman hayati. Bahkan arti hayah udik kembali, karena kulit ahlu dutung neraka kullaman nadijat dulu duhum dan nahul jil dan ukhra. Manakala getek guna melepu atau ganto kulit, getek ganto kulit, getek ganto kulit. Nah, manakala kabeh jatah hukuman yang diberi oleh Allah Taala dalam syurga, di dalam neraka, lalu kena pertama di dalam syurga, ne pedubik dari neraka ne semana mangak udip kembali. Kulit-kulit yang akan mati benar akan udip kembali dengan hayah, dengan iman hayah. Iman yang benar dengan rahmati Allah di dalam syurga. Gutanya benar tajib di luar. Jadi dalam nazamnya benar keperah di barang so yang jeb iman hati, terbuka kunci pintu syurga. Mengepegak tu nalar logika. Pupungo orang ke nazamnya. Bohman di dalam tanya jeb luar ke bancara tajib. Nyandron kan fikir pakai akal yan. Yang kan tafsirkan sebuah nas syar'i dengan akal. Baik tak akulan. Yang kan perkara tak akal pakan. Dan sering dibaca ayat Al-Quran yang berbunyi tajri min tahtihal anhar kullama ruziqu minha min thamaratir rizqan qalu hadha alladhi ruziqna. Tajri min tahtihal anhar, jile rak syurganya, syurga tajri mengalir min tahtiha, dari bawah-bawah jannah, al-anharu, oleh sungai-sungai. Ilai yang rayub, artinya apa dengan rahmati Allah? Iman hayati atau ikrung hayati betul dalam syurga, tapi jeb luar ke bancarana jeb hai dengku yang dirahmati Allah. Pakan bangai tak drone.
Drone ni rumah kena iPad. Drone ni rumah na iPad lagi kamu ini di Aceh Utara na iman itu iman pet tirta mon padhe. Kamu rumah na keran. Watai mempudip ia keran ni rumah. Yang i pane dengkuan rahmatullah. I gunung iman padhe tapi nyompa rumah kamu wajib. Bisa ile i dari hideh kena rumah kamu wajib. Kiban jalan ipule na selokan na pegak taluran bisa ile. Hingga truk rumah hana payah dajak gedeh dia ajib. Idonya nyamban canggih. Idonya nyamban jarang manusia. Mata irona hebat dia fikir. Kiban cara teman tajib belum dua surga. Iman lam kiban cara tajib. Nyan kanyo nadam nyan. Cuma lagi tanya terlalu melogikakan. Terkadang lagi tanya hantuk pikiran tu. Ci baca dalam kitab-kitab syarah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ni pegah fil jannah. Di dalam syurganya naharul hayah. Di dalam syurganya namun hayati. Orang yang jeb luar. Man di dalam. Cuma cara jeb. Tajri jile. Gepui le. Allah Ta'ala inyan. Sering kau ni baca-baca. Tajri min tahti hal anhar. Mengalir dari buah-buahnya. Berupa al-anharu. Iaitu sungai-sungai. Sungai tutu. Sungai madu. Beda haji. Dengku ada kun tajri. Ada jile. Munyo lam donyanya yang sering tahu dia katanya munyo jilih pasti ada selokan, artinya ada lubang di tanah. Naruhung buat tanah lagi luang, lagi pipa menjilih tu. Yang andai kata dalam umpama dataran, umpama bak lantai biasa. Hana ruhung rayup, hana uru rayup, hana lum kiban cara ilih. Itulah munyo tama lagi dalam dunia nyan kan syurga gehun. Sedangkan nikmat syurga mar'at ain. Nikmat yang belum pernah dilihat oleh mata. Yang belum pernah didengar oleh telinga. Dengku yang dirahmati Allah. Sampai-sampai dipegah oleh Allah Ta'ala ayat. Kulama ruziqu minha. Manakala diberikan rezeki kepada asal syurga. Min thamarati rizqa. Dari bawah kaya. Min thamarati rizqa. Dari bawah kaya syurga je ke rezeki. Qalu orang dalam syurga kun. Hadza ruziqna min qablu wa utubihi mutasyabiha. Sangnya bokaya lagi dapat jauh dalam dunia. Kau ada kepajuh kalikon pakon. Dia menyangka. Kepikir lurung dalam syurga. Ada kepajuhnya. Sang lagi. Oh manyo buah apel kau sama-sama kuning. Bagekap kakon. Sama warna. Sama bentuk rupa. Tetapi rasai kakon. Nyo sang buah anggur hitam bangekap kalikon. Nyo sang buah anggur merah bangekap kalikon. Karena lawanat ta'am. Ni warna-warni oleh Allah makanan sampai 70 ribu bentuk warna-warni dengan berbagai macam rasa-rasanya. Maka dengan rahmati Allah. Tempat yang geleh, mamon yang geleh. Di mana manusia yang beriman ataupun orang yang akan je ke isi syurga sehingga akan memuji Allah. Iaitu ketika mereka dimandikan oleh gepetubik daripada neraka manakala mereka mandi dengan ia kerung sungai hayati, kemudian timuh lom atau gadah cap-cap bunuh cap neraka, kemudian nadharu ila jannah, diperlihatkan kepada mereka syurga. Leh mana bunuh nyan mandum, maka mulailah mereka diperlihatkan syurga. Nyampak tempat wadron bang pelimah bak watenyan, urang-urang nyan bunuh faqalu. Orang yang kali mana iman hayati menoleh tebik dan neraka mereka pun akan berkata memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Pugakeun alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna. Ya, yang sering-sering dah baca, yang merupakan salah satu ayat yang terdapat di dalam Al-Quran yang mulia, iaitu di dalam surah Al-A'raf, iaitu surat nomor 7 di dalam Al-Quran. Iaitu hina nanti akan gekun alhamdulillahilladzi hadana lihada. Alhamdulillahilladzi hadana lihada. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala Tuhan hadana yang telah menunjukkan Tuhan kepada kami lihada untuk ini. Kalau Tuhan kagak petunjuk kamu atanya wa ma kunna linahtadiya wa ma kunna, dan tidaklah kami linahtadiya akan tertunjuki laula an hadanallah, andai katakan Tuhan petunjuk kamu lidumnya hingga mampu taat, hingga kamu Islam, hingga kamu taat dengan kekuatan, sungguh kamu hang kamu tumi tanya.
Makanya adalah merupakan tempat yang gelap di mana orang-orang yang beriman akan memuji Allah Subhanahu wa taala, yahmadunallah, akan memuji Allah Subhanahu wa taala di akhirat ataupun di dalam syurga, penumbak surah dalam syurga. Wal rabi'u, adapun yang keempat, momen di mana orang-orang yang beriman akan memuji Allah Subhanahu wa taala hina dakhaluha, manakala mereka masuk ke dalam syurga, iaitu ketika kah pertama dalam syurga. So, untuk nak tamang syurganya, tengku yang dirahmati Allah, zumara, berombong-rombongan. Makanya hotel dia lalunya pakat berat-berat, pakat mesti tol dan ngempung, pakat ramai. Mari kita ramai-ramaikan dalam berbuat ya, pakat jabut ramai-ramai, pakat solat jamaah ramai-ramai. Sehingga tamang syurga kena pegah le urang, budak pakat urang. Sehingga tamang syurga kan tiraro. Siapa pegah baro ni? Ron yang macam dong. Siapa pegah tamang syurga? Nah yang tiraro, tamang nah yang ramai-ramai. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Al-Quran surat nombor 48 surah Az-Zumar, wasiqal ladzina ittaqaw rabbahum ilal jannati zumara. Wasiqal ladzi, wasiqa fi'il madhi yang dibina bagi naib fa'il sama lagi kila, wasiqa dan dihalau. Wasiqal ladzina ittaqaw, iaitu orang-orang yang dahulu di dunia ittaqaw, bertakwa kepada Allah, pubut suruh pujuk tegah. Rabbahum, yang takwa kepada Tuhan mereka Allah, iaitu wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannah, dihalau ke buang ke pintu syurga. Zumara, hal keadaan urangnya mono alladzina taqaw, keadaan urang yang tamang dalam syurga mono zumara, berombong-rombongan. Lu sebuah kelompok, sebuah kelompok, lu sebuah kelompok, sebuah kelompok, lu sebuah kelompok, sebuah kelompok, zumaran, berombong-rombongan. Tamang syurga berombong-rombongan. Kemudian manakala mereka sampai di hadapan pintu syurga, hatta idza ja'uha, sehingga manakala mereka tepat berada di depan pintu syurga, hatta manakala mereka telah sampai, hatta idza ja'uha wa futihas abwabuha, manakala kata bawah pintu syurga, wa futihas abwabuha, wa futihas, wadai jika ayat yang telah neraka ilikum no kun futihas abwabuha, futihas abwabuha. Waktu jika ayat masalah tamang syurga dia pakai waw, wa futihas abwabuha. Syekh Profesor Mutawalli Asy-Sya'rawi dalam Muntakhab fi Tafsir Al-Quran menyebutkan bahwasanya waw itu berfaedah santai, raha. Wenya idenya ke santai. Artinya urang yang tamang syurga berombong-rombongan manakala katrok ke bawah pintu syurga, dan urangnya ke tamang syurga dalam keadaan raha, santai, senang, galak. Beda dengan ayat tentang orang neraka. Hana bagi awal mengisyarakan bahawa mereka masuk syurga tidak dalam keadaan terhormat. Hana terhormat tengok tamang dalam neraka dengan rahmat, getarik, pakai rantai, gesipak, geglung, diperlakukan secara tidak hormat. Lagi ibalah penjara dengan rahmat Allah. Pengalaman dia londoan. Waktu jibal igari jaro, igari kaki pada hai tengku nak janggut-janggut lah. Tapi kudika bermasalah, kudika diba gedeon nunggu rahmat dari Allah di dalam tempatnya. Ku iranti dengan jaro, iranti dengan kaki, malah nadam pernah ipu pakai pakaian nunggu rahmat dari Allah yang tidak layak. Artinya kena tempat, igaranti jaro, iranti kaki, maka hana patut. Tapi kibanda pun memang kata lah gedeon nunggu. Menjadi satu pengajaran yang iktibar begitu. Idunya kan menyotanya bermasalah dengan rahmat Allah. Hana tu apa mulia katanya. Cuma di hadapan malaikat zamaniyah yang tidak punya kasih sayang, so kena mulia dengan rahmat Allah. Maka ji berfikirlah. Nah, manakala kata mong menobak momon yang keput, kata mong lah orang beriman dalam syurga. Warabi'u hina dakhaluha, yang keempat adalah ketika masuklah mereka ke dalam syurga. Teruk kenan qalu, mereka berkata, Pogakun alhamdulillahilladzi sadaqana wa'dahu wa auratana al-ardha natabawwa'u minal jannati haitsu nasya fa ni'ma ajrul 'amilin. Yan. Alhamdulillahilladzi sadaqana. Segala puji bagi Allah Tuhanku, sadaqana, ia telah membenarkan janjinya, wa'dah. Allah akan ditepati janjinya. Wa auratana al-ardha, dahulu di dunia Allah nepewaris bumau, dan teruk di dalam syurganya pi Allah berikan syurga. Wa aurasanal arda, wa aurasanal arda natabawwa'u minal jannati haitsu nasya, dan orang yang Allah akan gering dan gebak kamu dalam syurga, dan Allah beri nikmat kamu sebagaimana yang kamu inginkan.
fa ni'ma ajrul amilin. Ni'ma ala fi'i madah, ni'ma ajrul amilin, segak-gak balasan orang-orang yang beramal di dunia itu adalah merupakan syurga. Ya, ni tengah merupakan tempat yang keput di mana orang yang beriman akan memuji Allah Subhanahu wa taala. Dua buah tengku yang dirahmati Allah. Wal khamis, yang kelima, hina istaqarru, ketika katetap katanya fi manazilihim, ketika tengok katetap dalam syurga kan nabi di Allah Taala tempat sebagaimana sesuai dengan amalan katanya masing-masing, karena syurganya kon tabah tengku. Nak syurga orang malim, nak syurga para aulia, nak syurga para ulama, nak syurga para anbiya. Kena tengok sering-sering dah melaka Allah nabi gelung bersapat syurga dengan nabi. Melaka hana upu melaka ju, tapi makna melaka bersapat kan memakna tengku nabi duduk belah no, tengok belah no sabah baris, itu tidak, kerana mereka memiliki derajat dan martabat mereka masing-masing. Bak surah lagi tengok berarti surah leke sapat syurga dengan nabi kan makna ji sabah titel sabah pangkat sapat duk, tetapi sentiasa deh tanging. Deh tanging tapi nabi dan rasul yang munan mufhum di dalam kitab-kitab tafsir para ulama tunggu yang rahmati Allah. Yang kelima, manakala istaqarru, manakala menetap katetap fi manazilihim, dalam tempat-tempat masing-masing dalam syurga sesuai dengan amalan tu masing-masing, oleh tetap dalam syurga pada tempat masing-masing, qalu katanya pun akan takun alhamdulillahillazi azhaba 'annal hazna, segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan daripada kamu berupa kesedihan, inna rabbana laghafurun syakur, sesungguhnya Tuhan kamu, Tuhan katanya Allah Subhanahu wa taala ghafur, sungguh Tuhan yang Maha Pengampun, syakur lagi Maha membalasi amalan inbalah oleh Allah Subhanahu wa taala. Allazi ahallana daral maqamah, dialah Allah yang telah menempatkan kamu hina ba'd daral maqamah, ba'd negeri ketetapan, ba'd negeri kekekalan. Min fadli, sedang tamang kamu dalam syurga kan sebuah kewajiban, kemestian bagi Allah. Min fadli adalah karunia, karena kasih sayang, karena luahnya karunia Allah Subhanahu wa taala ke kitanya. Nyamban ungkapan katanya tengok waktu ketika katanya kagak pendetak dalam syurga, Allah merupakan tempat yang kelima di mana tengok akan terpuji Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir, wasadis, yang keenam, hina faragu minat ta'am, manakala selesai katanya, selesai daripada pajuh makanan dalam syurga. Tengku yang dirahmati Allah. Dari ungkapan-ungkapan hadis, dari ungkapan-ungkapan ayat, bahwasanya pajuh makanan tengah dalam syurga hakikatan. Sebut na urang mana tengku boleh lembaga. Na urang yang tanya mana boleh tengku. Boh dalam syurga yang kemangat. Jadi memang betul-betul kita pajuh tak kunyah makanan. Atau memang gebi mangat li Allah Taala tanpa tak pajuh siapa. Pakan urang itu yang tengku. Karena urang terkadang nalar je orang. Tinggal yang mana? Boh dalam syurga ke hana witi tempat tu Temang menyo sabi-sabi tapajuh. Tinggal ipat tu tengok. Sedangkan syurganya Allah merupakan tempat suci. Teruk onai fikir manusia ku yang rahmati Allah. Benda depu yang bahawa segala sesuatu yang na di akhirat yang berbeza dengan yang na hidunya, termasuk struktural badan kita tunggu yang dirahmati Allah. Di akhirat tengah tunggu nyolek kemah. Di akhirat tengah getanya uragan gebi bidadari kan tabah dua boh. Gadih tabe-tabe mana mi tengku yang rahmati Allah. Hana fikir kupi boh mana, pat temita madu, pat temita jamu gali-gali dua boh. Baik ni fikirnya tengku yang rahmati Allah. Karena tanya tengah di akhiratnya hana sama dengan dunia dengan rahmati Allah. Berbeza jauh antara dunia dan di akhirat. Tempat duduk beda. Tanya pi tengku yang dirahmati Allah berbeza sekali antara dunia dan di akhirat hana sama. Bahkan mun tengku yang dirahmati Allah hana sama. Karena li Allah Subhanahu wa taala dia gepekekai dia geberikan kehidupan dia yang sempurna sehingga li tengok pi tengah hana mutamah Tuhan. Mana mi hana mutamah Tuhan tengku yang dirahmati Allah. Mana mi suci sabi. Pegali Allah Subhanahu wa taala lahum fiha azwajum mutahharatu wa hum fiha khalidun. Lahum, untuk mereka orang-orang asal syurga, fiha, dalam syurganya, azwajah. Azwaj tengku jamak taksir dari zaujatun. Menyau zaujatun taboh tengku yang dirahmati Allah. Iran tutah kerana dalam dunia mataboh ini fikir. Tapi di akhirat walahum fiha azwajah.
Di akhirat gebili Allah purmo melepah aja be nak fikir iban ceralong pajalan tu mai pane kekuatan hotel nyambe nak fikir dengku. Yang dipikir nama mai lam syurga berkebutamang tu kenan narau. Kalau nak setel cara oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala akan gepegak struktural badan kita untuk tertun nikmat yang sempurna. Dengku yang rahmati Allah. Idunya Allah gedesain badan kita nyo. Sakit dina sakit itu le badan kalau nak ukuran. Mangat bak badan dina itu kalau nak ukuran. Andai kata terjadi sebuah nikmat mangat bak tubuh yang di luar kadar kapasitas dan substansi badan, sungguh mati dia. Dina kenikmatan lidah yang habis mangat bak lidah yang kelina volume tengku. Dina mangat gebi li Allah kenikmatan apabila merempak dua buah khitan. Dina ukuran mangat yang kelina volume tengku. Tetapi di akhirat tengku diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sangat sempurna. Tinggal habis hireun gebi urinang urang mati syahid gebi bidadari tok 70 roh tu urang menat yang pajang ge iban cara ge nyampe ni fikir tengku yang rahmati Allah nya tra dunia do ni ya barumu sampai tu akhirat. Maka bunuh dengan gepegah pajuh makanan lah syurga. Itu hakikatan memang pajuh tengku. Memang betul-betul pajuh. Kan putra dua leh. Asai putra dua leh peduk bentang katro kan memang pajuh. Dan memang di akhiratnya hana tempat tu hana tempat qada hajat tengku rahmati Allah. Teman kau bisa nyangkenyan Allah Subhanahu wa taala maha kaya dalam gedesain badan kita nyo. Mampu oleh Allah Taala gepegat tubuh dia ngan pajuh-pajuh tapi tanpa terjadi pembuangan. Oh baik nak fikir secara rumus kepala dunia tengku. Kenapa ke? Dunia dengan akhirat beda. Sedangkan syurga adalah nikmat yang hantam tanging gue rahmati Allah. Jadi drone baik susah ni nak fikir orangnya nyo singoh de gede tok lunan syurga, pak lun tok de gede sakit perutnya baik ni fikir gue rahmati Allah. Hana payah nak buah pikirannya nak fikir. Dia fikir mentang kiban cara beramal yang amalannya bersif ilmu dan enggak anggap oleh Allah adalah sebagai amalan yang soleh, berjauh daripada berbagai macam maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keenam, yang terakhir, manakala hina faragu minat ta'am, manakala urang-urang yang dalam syurga kali ke pajuh makanan-makanan dalam syurga, bawa wate-wate yang kehendaki, bawa wate-wate keinginan, qalu urang-urang yang pun gekun alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan seluruh sekalian alam. Nah, dalil yang lain di antaranya di dalam surah 10, iaitu dalam surah Yunus ayat 25 menyana salahun wa akhiru da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Jadi tengok tengku yang rahmati Allah dalam syurga wate pegah haba biuk pegah haba hana haba laga hana haba mayayang hana haba bangai yang pegah benuh haba yang nyonya mentang tasbih li kepada Allah, puji biuk pegah haba walhamdulillahi rabbil alamin. Oleh pegah haba walillahil hamd. Sebagaimana dalil benar wa akhiru da'wahum, dan akhir seruan dan doa akhir seruan mereka fiha dalam syurga, wa tahiyyatum, dan kata-kata penghormatan mereka dalam syurga, fiha di dalam syurga, salam, iaitu salam sejahtera, assalamualaikum, salamun alaikum. Maka itu dalam hasyiah tafsir Sawi juz yang pertama, nasabu hadis Nabi SAW, salah satu ada 3 perkara yang Nabi Allah Taala diperah oleh Nabi SAW, kelun alayya wa ala ummati, kelun dan ke umat lun, yang hantam pernah Allah Taala bi kepada umat-umat lain segala lun, kecuali kepada masa apa yang ada pada zaman Nabi Musa dan Nabi Harun. Tah perkara yang pertama sekali adalah assalam, tahiyatul jannah. Waktu menumpuk, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Umat Muhammad, waktu menumpuk, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Pakon, umat-umat yang terdahulu tidak ada kalau berjumpa menumpuk, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Pakon hana tenggu. Karena Assalamu tahiyatul jannah. Karena kun Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Waktu menumpuk, nyan Allah salim menung syurga. Sebagaimana dalil dalam surah Az-Zumar pun. Putraan pun terpegah. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha, wa dekatro orang kena taman syurga, ahli syurga katro abah pintu syurga, lalu nebuka pintu syurga, nekele malaikat, wa qala lahum khazanatuha, gekele urang ataupun malaikat yang jaga syurga itu ridwan pun nekun.
Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Salim menunggu geun. Salim sejahtera ke tamang empat syurga atas balasan Tuhan ke. Ibi mo pom bahasanya kun salim tahiyah syurga merupakan lafaz-lafaz ungkapan penghormatan dalam syurga. Gedanya umat Muhammad syurga kalau tamang mantan dunia dia menumpak khabar mantan khabar dalam syurga. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itanya hana tak gantong dengan klek tahun galak dia nampak tet yang kenyan. Mana gantong padahal dengan takil Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Assalamualaikum Allah merupakan idonya kan kata kalam dengan kalam-kalam dalam syurga. Dengan izin Allah akan terbawa tengah dengan barakah salamnya, iaitu jid ke asal syurga. Yang di antara jid yang rahmati Allah. Maka manakala selesailah urang-urang dalam syurga benar, gepajuh makanan syurga, urangnya akan selesai gekeun alhamdulillahirabbil alamin. Ya, dengan rahmat Allah yang kenyan, nambah tempat, nambah mawadhi', nambah tempat atau nambah keadaan, nambah situasi kondisi di mana orang-orang yang beriman atau ahli syurga akan memuji Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Utai ke nambah tengku. Ya, biasalah anda. Biar sampai nak timah perayaan mana. Gepegah tengkunya nambah. Tapi nak dari tu lain ke nambah. 6-12 boh. Tengku yang rahmati Allah. Dalam biasalah. Lafaz kata 6 dalam kitab. Lafaz kata 7. Lafaz kata adat. Kebanyakan tengku yang rahmati Allah. Dominan kebanyakan. Depegah Imam Jalaluddin Asyuti. Al-adadu la mafhuman lah. Lafaz kata bilangan yang dalam hadis, yang dalam ayat. Itu kebanyakan tidak ada mafhum. Sebagai contoh tengku yang rahmati Allah. Kali Nabi, idza mata ibnu Adam fanqati amalu ila min thalas, mati salah seorang anak Adam, putuhlah segala pahala amalannya kecuali 3. Sehingga baik tamu formono yang ile manfaat lih mati cuma 3. Pakon geperah Nabi 3. Nabi tidak berkata cuma 3. Bila mati salah seorang Adam putuh amalan kecuali leh. Yang lafaz kata illa min salas kecuali 3 di dalam ilmu bayan atau ilmu ma'ani disebut dengan hasar idhafi. Yang pun nama dengan hasar idhafi. Tengku yang rahmati Allah. Sama tak lagi yang disebutkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'atha sallallahu alaihi wasallam al Yaman. Natang pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam kirim Muaz yujak negara Yaman. Teruk kedih Muaz perintahkan Nabi, hai Muaz, jangan kau ambil zakat orang-orang Yaman melainkan dari 4. Cok dari gandum, cok dari buah kurma, cok daripada anggur. Hana kepegah gicok daripada pakan karena Nabi kedepu yang bahawa zuru biji-bijian yang disimpan iddikhar bisa disimpan lama yang dijadikan bahan makanan pokok oleh orang Yaman itu macam maka gicok hang bicok terembak yang andai kata bahawa dengan makanan yang memenuhi syarat iddikhar itu adalah merupakan lebih hebat katakanlah 6-16 sungguh Nabi akan gicok 16 boh. Maka kun kata bunuh hinan adalah nisbah Nabi ke orangnya. Hanai bimo bahawa yang jid tak cok jaket atanya itu namanya dengan hasar idhafi, bukan hasar hakiki. Menancit tengku yang rahmati Allah ketiga kepegah mana putuh menyomati anak Adam putuh pahala amalan ji kecuali yang putuh cuma lehnya tengku yang rahmati Allah akan merupakan maksud, bukan merupakan satu batas yang etno sagai selebihnya kakak hana terima doa sama dia lepegah lagi tanya hana jut tak kirim doa apakah karena bunuh yang na Allah ilmu yang dafa'u bihi, ilmu yang bermanfaat ditenggu urang yang hana tenggu ke hana ilmu yang manfaat katnya umai dah aku kan tenggu ke hana ilmu manfaat etnan kaku pemahaman. Padahal yang disebutkan dalam Zakhiratul Aqbi ala Syarhil Mujtabi, hinan dipegahan bahasanya bentuk makna tafsir daripada ilmu yang tanfa'u bihi cukup luas tengku yang rahmati Allah. Long semebut hana kitab drone tukang beliau kitab long baca kitab yang long baca iron hana wakaf nyompat wakaf hana wakaf menuju sedekah biasa budak long baca kitabnya karena apabila anda pegang hanya untuk sedekatun jariyatun sedekah jariah, makna jariah adalah merupakan sedekah yang kekal zat. Dalam I'anatul Talibin wa Hammalul Ulama, ulama membawa makna daripada sedekah jariah adalah merupakan al-waqfu, wakaf.
Bodoh hana tawakah, hana pun bitajuk sedekah sunat lagi biasa. Tapi berupa benda. Nah, bedah long baca semua but. Selama masa atanya manteng na tetap mengalir. Walaupun roh hana roh. Ron ka 200 tahun ngamati. Apa yang kita sampaikannya manteng na adapun yang nujuk liron manteng na dan dimanfaatkan liron kerana nyo berupa ilmu. Waktu roh lam tengah lam ihlam bardah gejak malaikat. Nyompat dengku yang dirahmati Allah. Ilmu yang ganjaran, ilmu yang tanfa'u bihi. Ilmu yang bermanfaat yang kau simpan di dunia. Ada yang lagi dengan malaikat. Tapi long hana malim, hana lang tubuh je dalam dunia. Kepun je ilmu yang tanfa'u, ganjaran ilmu yang bermanfaat. Karena urang lain hasil dikembangkan ilmu dengan apa yang kau berikan. Karena ad-dalu ala khair kafa'ilih. Orang yang menunjuki orang lain di atas kebaikan akan Allah berikan pahala sebagaimana kebaikan itu sendiri. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajrun. So yang mentang yang memperakasai sebuah bugat ke urang yang perakasai bugat gebi ganjaran akan gebi la ilm li Allah Taala. Wa ajru man amila min ba'dih, dan pahala urang lain yang mengamai olehnya. Kan makna pahala goknya gecok ge bagi biok siapa tapi ge pegak li Allah mithla thawab. Ge pegak pahala lain yang semisal dengan pahala min ghairi ayang kusum min ujri syai, tanpa ge kurang pahala urang ji mebiok bin yang rahmati Allah. Ya, nunggu yang dirahmati Allah. Jadi bunuh dengan pegah biok. Di mana kau tengku pegah nambah pegah hera bunuh tempat di mana orang yang beriman atau ahli syurga akan kepuji Allah. Kemudian utarakan dalil-dalil lain selain 6. Tengku yang dirahmati Allah yang pegah. Lafaz kata 6 bukan hasar hakiki, bukan pembatasan tok nambah, tetapi paling kurangnya nambah yang kejabarkan yang kepaparkan hino sehingga hana tinafi de bahwasanya na keterangan-keterangan yang lain yang na di dalam kitab lain dengan dalil-dalil yang lain. Sebagaimana surah perbandingan ji lumba beberapa riwayat-riwayat yang di antaranya bunyo mati anak Adam putus segala amalan kecuali leh lafaz kata leh na adat hana mufhum makna ji leh sakai terima selain mayang ka haji hana terima doa mon yang taku yang ijab ile berujuk Quran yang kita baca kero tu hana tawakaf lalu pakai legop tidak jadi hana terbatas enan kuan rahmati Allah untuk nutumai dalam hadis waktu ni baca sab'atun yudhilluhumullah fi dhillal arsh yauma la dhilla illa dhilluh. Ada 7 kelompok manusia akan Allah berikan naungan di akhirat di mana pada hari itu tidak ada tempat bernaung. 7 kelompok. Imamun adil, imam yang adil. Itu nak minta. Waktu ini pasal-pasal, itu hana menumpak salah zero daripada 7. Tidak memiliki kriteria 7 macam yang tersebut. Obat tilong pun hana tempat dang tengah horodo, hana dang yuk payung arsy. Bisa jadi. Tapi benda tepu buat lafaz kata 7 bukan pembatasan. Yang nak menumpak 7 nak menyuhana kakak anak kemenan dengan rahmati Allah. Jadi pemahaman dan penafsiran baik terhadap ayat atau hadis atau sebuah ungkapan yang baik jumud baik kaku, lihatlah bentuk penafsiran para ulama yang katib dengan ilmu-ilmu alat seperti bayan, ma'ani dan macam sebagainya. Tunggu yang dirahmati Allah, sidang pengajian rahimakumullah. Tentu dari awal pertemuan sampai akhir penempatan bahasa yang janggal, kemudian kesalahan dan kesilapan, harap kiranya diperbanyak maklum dan maaf kerana luduan manusia biasa silegedron yang terkadang terlanjur lisan, yang terkadang penuh dengan kekurangan, harap diperbanyak maklum dan maaf. Terima kasih atas segala perhatian. Leke maaf atas segala kekurangan. InsyaAllah lain waktu dan kesempatan, menyona waktu dan kesempatan, na ke lapangan, na kemudahan akan luntuan lanjutkan pengajian kita nyo bak waktu-waktu yang insyaAllah dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih atas segala perhatian dari Drone Mandum yang na di mana pun berada, baik yang na di Batam, di Malaysia, Singapura, Australia, di Jakarta dan dimanapun yang manteng bernaung di bawah bumi Allah Subhanahu wa taala, yang sebuah iman dan sebuah akidah ngeluntuan. Salam sejahtera, salam hormat, salam sentosa, salam kekeluargaan. Semoga lun drone mandum dipelindung oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia di akhirat ni paampun mandum dosa dan haura negiring gebah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketanyo gebah dalam kebaikan. Demikian yang dapat lun dosa.